subscribe dan tekan tombol lonceng dulu ya. Tonton sampai habis. 150 gram beras pulut hitam, caranya ialah basuh bersih-bersih beras ini sebelum kita masak. Campurkan 1.5 liter air bersama beras pulut hitam, 1/4 sudu teh garam, 1/4 beras pulut hitam ini sehingga mendidih selama 40 minit. Jika beras belum masak, kita perlu tambah lagi masa rebusnya. Apabila beras sudah nampak macam pecah-pecah, tanda dia separuh masak, kita masukkan gula secukup rasa. Zu menggunakan 11 sudu gula. Step letak gula ni boleh ikut cita rasa kita. Kita boleh masukkan sama ada gula melaka, gula berang ataupun gula pasir. Kemudian masukkan daun pandan, sukatan santan ialah 1 liter santan pekat, 1/2 liter santan cair. Bahagian ni boleh ikut cita rasa kita. Jika nak lebih kuah, kita boleh tambahkan lagi santan ya. Sentiasa kacau setelah masukkan santan kerana kita tak mahu dia jadi ketul-ketul kecil macam tu, tak cantik nanti bubur kita. Beras dah mula masak cantik dan kuahnya pun dah pekat. Sekarang tibalah masanya untuk kita masukkan durian. Setelah tu, kacau lagi bubur ini sehingga pekat dan sebati. Alhamdulillah, bubur kita hampir siap. Yummy! Dah siap bubur beras pulut hitam bersama durian. Semoga video ini bermanfaat. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe. Bye.